Bekas pemain JDT, Daniel Amiek kini sah setai Kuching City FC. Bekas pemain tengah Johor Darul Takzim, Daniel Amiek kini sah menyertai pasukan dari Borneo, Kuching City FC selepas ianya diumumkan secara rasmi di laman media sosial kelab. Pemain berusia 27 tahun itu merupakan pemain JDT 2 sejak musim 2021 dan jarang mendapat tempat di kesebelasan utama skuad JDT. Bekas pemain Akademi Friends United itu antara prospek pemain muda terbaik ketika itu sehinggakan beliau menyertai pasukan Felda United dan antara pemain skuad bawah 23 tahun negara. Dengan penyertaan beliau ke Kuching City, pasti beliau mahu mengembalikan prestasi terbaik beliau bersama skuad kendalian Aidil Shahrin Sahab untuk membuktikan beliau masih relevan sebagai pemain tengah terbaik. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.